Hah? Lens baru? Mak harga dia. Kalau bini aku tahu ni. Kan dia tahu pun berapa harga lens. Beli. Terima kasih. Ni berabang ke? Hah? Takkan dah sampai kot. Lajunya. Apa ni bang? Itu lens. Lens. Weh, berapa? Murah je tu. Ada promosi. 400 je tu. 400? Saya tengok sekejap. Mana harga dia ni? Ha ni ha. 14,000? Okey, dah buat dah? Dah. Sekejap. Macam ada yang pelik lah. Pelik? Mana ada? Nampak biasa je. Apa yang pelik? Awak tunggu sini kejap. Semua okey kan? Mana yang pelik? Awak tukar rim eh? Murah je tu tengah promosi hari tu. RM900 je. RM9,000? Ni awak punya ke? Apa tu? Make up eh? Tak tahulah. Macam. Betul tu, saya punya. Oh. Tapi kenapa mahal sangat eh? Sampai 100 lebih ni. Apa dia bang? Mahal? Habis tu kalau beli barang-barang abang sampai RM40,000 tu, tak mahal lah. Sayang hobi anda tapi takut isteri? Berikan isteri anda Charms Cosmetic Skincare. Membantu meredakan emosi pasangan anda. Nantikan promosi istimewa pada 11 November 2019. Charms Cosmetic, halal cosmetic skincare expert. Dapatkan di Facebook Charms Cosmetic Skincare. Pengedar diperlukan. Lepas saya belikan isteri saya Charms, dia tak marah lagi saya lupa harga dia. Oh. Saya pun sama. Lepas saya belikan isteri saya Charms, dia tak marah saya beli kereta baru. Lepas saya bagi Charms pada isteri saya, alhamdulillah, dia tak kisah saya ada isteri baru.